Okey, pagi ni kita nak pergi UiTM Dungul. Okey, baru nak packing ni. Ni komputer, baju pun semua. Alright, okey, nanti kita sambung semula. Bye. Sebanyak ni sampah kumpul daripada kereta. Okey. Siap dah, kita nak pergi UiTM Dungul dan Kuala Terengganu untuk kejohanan munasik kebangsaan dan juga untuk pelan perancangan strategik. Check. Engine pun running good. Check. Alright, time to go. Puas mengejar, akhirnya dapat juga kerja bas UiTM ni. Dia apa nama tu, saya ketinggalan 15 minit tadi, so saya dapat balik 15 minit tu. Okay, see you kat Maran kot, dia mau makan. Aku ikut je van ni tadi. Okay, dia orang nak berlepas. Ada, kita ikut je lah van ni.